What's going on right now? I haven't been losing weight anymore. I've reached a plateau. And what do you... Hari ni dalam reaksi, kita ada video pasal One Punch Challenge. One Punch Challenge. Video ni adalah orang cakap video pasal exercise lah. Mm-hmm. Ada orang ni dekat Singapore kalau tak silap. Dia peminat One Punch Man. Mm-hmm. Kalau korang tahu One Punch Man ni, dia punya training harian ni memang gempak lah. Mm-hmm. So dia buat training tu. Ooh. Secara real life. So tujuan nak tanyalah. Untuk pengetahuan korang, kita tahu pasal video ni sebab Amar forward benda tu kat aku. Jadi aku nak tanya, apa tujuan kau bagi link ni kat aku? Sebab kau nak kurus. Oh ya. Okey. Kau nak kurus tapi malas. Hui. Jadi sebelum kita komen apa-apa, kita tengok dulu lah video ni. Alright. Kita tengok betul play. Hey guys, one month ago I posted that I will be doing this thing. Sincia, apa nama dia? Sean. Sia. Apa? Lebih kurang macam badan aku lah badan dia. 70 kilo. Lebih kurang berat aku juga ni. So I did this thing for a one punch man challenge. 100 push up, 100 sit up, 100 squat, 10 kilometer run. Sit up dengan squat senang. Senang buat. Aku kaki gym tu, come on. Buat lah. So dia jogging 5 kilometer, push up 50 kali, sit up 50 kali, squat 50 kali. 3 kilo, 2 kilo kurang. Ha. Wow. Hari ke 11. Ke 14. Now initially it was good but I begin to hit into a wall where I don't see results anymore. Dah tak turun lah. Dah tak turun. Hey guys, this is day 17 and I don't see much results going on right now. I haven't been losing weight anymore. I've reached a plateau. And what do you do when you hit into a wall? You feel stagnant? This is what I did. I'm going to go level up. So today, I'm going to go level 7. Wah. Oh, naik 7 kilometer, 70. Per. This is day number 22. 22. Let's level up again. Naik level lagi. Level 9. Now, the question is, how am I going to do 90 push-ups, 90 sit-ups and 90 squats? 3 sets of 30. So, let's go. 23. Hari-hari. Hari-hari. Untuk 30 hari. 50. And finally, I finished my 30 days challenge. Dah tengok result dia. Become a bodybuilder in 30 days. But these results, I think, isn't too bad. The first day. 70. Umur 40 kot. 40 tahun je. End of my 30 days challenge. Tengok body dia. Pakai baju pun nampak dah nampak. Beza. Nampak beza. Serius lah. Macam-macam. 30 hari je dia buat tau. Serius lah. Macam badan aku zaman aku main gym tu mah. Ha. Keluar six pack tu. Dia minta tepi-tepi ni sikit. Tu kalau top up pergi sebulan tu, dia kita teruk. Jadi, running every single day. I'll be doing 3-4 times a week and I'll be adding gym routine into it. But I think that this One Punch Man challenge is really pretty good. So you should start. So dia cakap lepas ni dia tak buat dah. Hari-hari. Dia buat 3-4 kali seminggu. Nak maintain lah. And I'll see you 30 days, 60 days and 90 days later. Come on, let's go. Berikut adalah produk cheese yang dikeluarkan oleh Ketchup. Sebalang berharga hanya RM16. Murah bukan? Kita ada perisa original, kita ada perisa cheese dan juga kita ada perisa sambal lado yang sememangnya paling sedap dalam dunia ini. Buat 60 video hari. Lepas 2 bulan, video 3 bulan. Wow. Satu result yang aku tak expect langsung sebenarnya kan. Ha. Sebab mengikut tahap perut aku mah, lebih kurang macam dia lah. Macam dia. Lebih kurang lah. So boleh lah. InsyaAllah lah. Cuma... Nampak. Kira aku nak terpelami nanti badan aku tak ada awak. Lepas kahwin, blok balik lah. Terpelami macam ni. Salam. Itu dah macam robot mah. Keras sangat. Ya, aku kena cari time nak buat benda ni. Nak cari time. Ha? Kalau aku jogging atas treadmill boleh tak? Boleh je. Boleh ya? Boleh je. Sama je.
So, tak payah buat benda lain lah. Weightlifting tak payah buat. Tak payah. Awak dulu weightlifting, bro. Sebab dia dah push up. Huh? Dia dah push up lah. Bicep, tricep banyak kan. Ha, tak payah pergi gym benda ni. Relax kan? Boleh? Ya, selama ni. Kau tahu tak dia? Mak, aku nak kurus lah, mak. Ha, carikan aku produk ni. Produk. Tak payah aku tengok ni. Ini layak digelar One Punch Man. Betul tak? Ni dia buat setahun ni jadi ni. Aku botak ma, kepala dia. Aku mah bukan nak sembang eh. Ha. Tapi kalau aku kurus mah. Ha. Tak aku tak kisah, tak, aku tak ada kisah. Mama, aku ni kalau kurus mah. Ha. Meletup semua ovari awal aku setia alam mah. Kecap naik lagi aku okey je. Tahap K-pop ke K-pop kan aku cuma agak terselah. Ha. Tapi mah, ha, tapi kan, tapi ada juga perempuan yang prefer tengok aku badan yang yes, tak, aku bukan, tak adalah aku. Bukan semua orang. Tengok badan mak, tengok badan aku. Ha. Tengok badan aku. Ha. Okey. Tengok badan aku eh. Ha. Ni tahan ni. Ni tahan. Mana ada. Okay. Aku tahulah hari-hari aku jumpa kau. Okey. Ni bukan tahan ni ah. Okey. Ha. Dia ada dua level. Ha. Okey. Satu lagi. Ha, ini buat betul. Tadi dah tarik. Oh, tak nampak. Tak nampak. Stop ah. Okey. Okey. Ha. Ni, sekejap aku buka jaket. Okay, okay, okay. So baju ni mah mungkin ada efek kembang lah eh. Aku suruh aku lipat belakang eh. Okay. Okay. Okay, ni dalam keadaan normal eh. Okay. Ni dalam keadaan normal. Ha. Okay, badan aku dah ada inflation prevent tension. Apa benda sebenarnya? Even... Apa benda tu? Dia melindungi perut daripada kembang, okay? Okay. So kalau aku turn off switch tu. Ha. Sikit lah, ada lah. Okay, ni perut aku eh. Ha. Tapi bila aku on sistem tu. Ha ni. Aku cakap betul-betul aku tak tahan nafas mak tengok tak? Nah, eh tengok ni aku tak tahan nafas tau. Tak tahan nafas dia tahan perut je. Tak, perut aku tak tahan. Macam ni. Macam ni. Engkau pun dah buncit kau dah sembang aku. Aku tak cakap apa. Aku tak ada nampak. Off. Ha. On. Ya, aku ada dua mode. Dua mode. Ha ni biasa. Okey, biasa okey. Yang ni on. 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 Ha. Ni super on. Nampak. Teknologi perut aku lagi canggih daripada kau. Bodohlah. Okay, okay. So anyway, aku maybe akan... Yelah, lepas aku tengok video tu, honestly aku rasa bersemangat lah. Sebab apa, aku ni ada satu penyakit, fobia. Fobia, gemuk. Aku tak boleh tengok badan aku gemuk. Daripada aku kecil lagi. Boleh lah buat ni. Sebenarnya tak payah 100 pun. Itu bapak kalau nak... Ah, memang ah, eh awak nak kahwin lah. Malam pertama ni bini pegang alamak. Okay guys, okay guys, kita jumpa lagi dalam episod di Asia Katang. Sekiranya korang ada masalah badan gemuk, silalah jadikan Mamat ni sebagai korang punya inspirasi, okay? Yeah, jumpa lagi dalam episod di Asia Katang. Assalamualaikum, ciao.